Kementerian Kesihatan sedang menjalankan kajian terperinci berhubung sistem pembiayaan kesihatan bagi menambah baik perkhidmatan penjagaan kesihatan. Menterinya Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, kerajaan berharap akan dapat merangka sebuah sistem pembiayaan kesihatan di mana pihak kerajaan, swasta, syarikat insurans dan pihak-pihak lain yang berkaitan digembleng dalam satu sistem pembayaran. Ia bagi membantu meringankan beban kewangan rakyat sekaligus memastikan mereka mendapat akses kepada penjagaan kesihatan terbaik. Buat masa ini, sebahagian besar pembiayaan kesihatan dibiayai oleh sektor awam atau kerajaan persekutuan, manakala hampir 38% pula melalui pembelajaran rakyat apabila mereka terpaksa pergi ke klinik atau hospital swasta. Kerajaan Selangor meluluskan 255 projek Rumah Selangorku dari Januari hingga 30 Jun tahun ini. Daripada jumlah itu, 31 projek sudah siap dibina, 61 sedang dibina, manakala 163 projek dalam perancangan. Majlis Pembadanan Kajian merekodkan jumlah tertinggi iaitu 55 projek dengan pecahan 10 projek siap bina, 9 sedang bina, manakala 36 lagi dalam perancangan. Majlis Pembadanan Sepang pula mencatat kelulusan projek Rumah Selangorku kedua tertinggi dengan 37 buah projek dan diikuti Majlis Bandar Shah Alam dengan 30 projek. Majlis Bandar Petaling Jaya dan Majlis Daerah Sabah Bernam mencatat jumlah terendah dengan masing-masing 3 projek. Persatuan Bola Sepak Malaysia FM akan memberi keutamaan kepada pengadil tempatan bagi semua perlawanan dalam saingan Piala Malaysia 2019. Ia termasuk aksi final Piala Berprestij itu yang dijadualkan pada November ini. Bagaimanapun, keputusan itu bergantung kepada prestasi semasa yang ditunjukkan pengadil tempatan dalam mengendali perlawanan Piala Malaysia yang akan bermula Jumaat ini. Justru, FAM mengingatkan pengadil tempatan agar terus bekerja keras dalam usaha memperbaiki kelemahan selain cuba mengurangkan kesilapan ketika ditugaskan mengadili sesuatu perlawanan.